ni tak ada kerja apa. Lepas tu tengok Tok duk buat, duk tunggu Tok buat. Lepas tu Tok suruh try lah. Tok kata buat lah, nanti boleh buat bisnes. Ha, ikut dia lah buat tu. Dapat warisan daripada Tok lah. Nampak tu mudah, tapi kalau yang nak mula tu kan dia tak boleh nak kontrol tangan kita sebab dia pusing. Dia mesti lari pada dalam kuali tu. Dia tak dapat nak bagi masuk dalam minyak betul kalau mula-mula. Lepas tu tak apa, tak ada masalah lah kita nak buat kuih ni. Dia kena sabar ayah buat kuih ni. Kuih karah ni, tak macam kuih lain. Bahan dia tepung beras, tepung jagung dengan ayak gula je. Ayak gula, kalau nak ikut tu 2 cawang gula, 3 cawang ayak lah. Kan, kalau ikut resepi tu. Hari kak selalunya buat dalam 400 ke 500 biji. Kuih karah ni buat masalah bukan takat orang tua-tua, budak-budak pun suka. Dulu kita ingat kuih ni kuih lama, orang lama je tak. Sekarang orang baru, orang muda-muda pun suka kuih karah. Ada kongsi, ada saya masuk YouTube, ramai kawan-kawan yang hantar WhatsApp kat saya bagi tahu depa dah share punya saya punya resipi dan dia orang tunjuk gambar yang dia orang buat jadi dengan tak jadi. Dia orang tanya ni sebab apa macam ni jadi. Ya, tu saya follow balik dah, cakap ada yang tak kena kat mana-mana, saya bagi tahu lah.